mikir. Iya mas Tomba. Duit nipis. Tolong sawahnya. Sawah yang di pulau nih bu. Mbak, celengan ini pecah. Mbak, gimana mbak? Mana enak celengan? Jatuhan sate lagi sepi. Loh, aku mah loro. Oh iya, orang yang buahnya lah. Ngopo, mata mati lah. Lanjut. Kartu papat. Itu libur. Mati mbak? Mati. Aduh, kubur mbak. Kubur. Mati di kubur. Mulai mata-mata mulai. Betul ini mbak. Berjemaah. Mati. Kibar wapi. Yowis, lanjut. 27. Sembilan. Sing 27. Sing 27. Siji loro telu. Mengangkat ketemu.